Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai, selamat pagi semua pengusaha cendawan seluruh Malaysia. Hai, apa khabar? Abu yang pagi ni abu nak share tips. Last week abu ada pergi hantar mesin dekat kawan kita ni. Dia tanya, dia menghadapi masalah nak jual cendawan segar dia. Dia kata cendawan tak laku lah, orang tak nak lah cendawan. So macam mana, dia tanya abu apa ada tips tak kat dia untuk dia nak senang nak jual cendawan. So ini apa cerita kali aku nak share dekat you. Dekat you guys, cara orang membeli, tak kisah sebenarnya bukan cendawan sahaja, anything yang you nak jual, orang tak membeli sebab produk tu. Orang tak beli sebab dia nak guna cendawan sangat. Dia tak nak, dia ramai pemakan-pemakan lain yang dia boleh ambil cendawan. Kalau dekat pasar tu dia dah ada cendawan, kebanyakan bila kita pergi kat pasar dia dah ada cendawan. Tapi kenapa dia patut ambil lagi dengan kita adalah sebab kita kena first impression bila jumpa dengan pemborong ni, pemborong ataupun kedai yang jual cendawan ni ialah kita mesti sentuhkan emosi dia. Ni yang abang gue buat dululah, dulu-dulu masa kita main cendawan ke. Kita pergi pasar-pasar pagi-pagi pukul 6.30, pukul 7 dah ada kat pasar. Bekalkan cendawan, dulu tak adalah, dulu-dulu sikit tak banyak lah. Maksimum abang gue buat pun dalam 100 kilo je satu hari, dulu. So, cara yang boleh nak share kat you ni ialah kita as a seller, kita kena sentuh emosi pelanggan kita. So macam mana, kenapa dia nak perlu ambil cendawan dengan kita, kenapa dia tak perlu ambil cendawan dengan orang lain, ialah dengan cara yang boleh share ialah gini. Masa pergi jumpa, first time pergi jumpa tu, kena pakai smart. Kalau you pakai t-shirt gini, you kena tie in kalau lelaki. Kalau perempuan, kalau you tak nak pergilah pergi pasar pakai baju kurung, tak nak. Kalau pakai seluar, memang dia tutup aurat, berkasut. First impression kena smart, kalau lelaki kena smart, kena tie in, berkasut. Jeans okay, slack mungkin tak sesuai. Berkasut. Jangan pakai track, jangan pakai seluar apa, seluar track. No. Jeans, seluar, baju t-shirt okay, kalau lebih elok ada brand, ada nama company dekat sini lagi elok. Berkasut, kena kemas. Satu. Nombor dua, you kena ingat orang ni bila first time jumpa, dia first impression paling penting. So you ada masa lebih kurang 5 second, 10 second saja untuk impress dia. Kalau first impression tak elok, so out lah, fail lah projek tu. So satunya pemakaian. Nombor dua, masa pergi jumpa dengan dia, kalau dia Melayu, bagi salam lah of course. Cara dia gini, abang buat dia dulu, majoritinya akan ambil ialah bila kita jumpa, "Assalamualaikum bos." Pegang cendawan fresh macam kat tangan. "Assalamualaikum bos. Saya, nama saya Wan. Kita bakal menjadi pengeluar cendawan terbesar di Kelantan satu hari nanti. Kita inginkan nak berkeluar dengan bos supaya bos boleh ambil cendawan segar. Boleh ambil cendawan, bekal cendawan segar hari-hari daripada kita." Tu cara you nak cakap ni. Cuma kena practice lah. Kena practice. Ni sampai dulu. Lupa dah. Kalau dulu memang kita cairkan mulut lah. Bila first impression dia dah ada, "Uish, pengeluar cendawan terbesar." Pemborong ni dia ambil untung bukan dengan tanam cendawan. Dia ambil untung bila dia dapat jual banyak barang kita. So bila kita bagi tahu dia, kita ni bakal menjadi pengeluar cendawan terbesar di Kelantan. Dia dah tahu dah. Kita lepas ni ambil kita, kalau sekarang kita boleh bekalkan dia 10 kilo, kemudian akan ada 100 kilo, mungkin 300 kilo, mungkin 500 kilo, banyak. So dia akan cari, dia akan senang cari pelanggan dan senang dia nak ambil, dia dah grab lah kita. Tu kena ingat tips kalau you nak jual cendawan segar dekat pasar-pasar. Kalau insyaAllah guna teknik ABW ni, memang sekejap je lah. InsyaAllah boleh jual. So, apa yang penting? Pemakaian, you punya apa ni, impression, dan you punya confidence. Kena ada confidence. Bila cakap kena ada confidence. Itulah saja buat kali ni. Harap bermanfaat bagi you guys. Wish you guys all the best dalam bisnes masing-masing. Ada apa-apa pun, bye-bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye.